Petronas juga hari ini mengumumkan bahawa semua stesen minyak jenama itu telah mula menjual Petron RON 95 Euro 4M seminggu lebih awal daripada tarikh 1 Januari 2020 yang digazetkan oleh kerajaan. Petronas Premax 95 dengan Pro Drive yang dijual kini lebih bersih untuk enjin dan juga persekitaran. Bahan api itu kini mengandungi kandungan sulfur sebanyak 54 per million ppm. Angka ini kurang separuh daripada kandungan sama yang terdapat pada Petrol RON 95 dengan piawaian Euro 2M yang digunakan sebelum ini. Selain itu, kandungan benzin juga dikurangkan sebanyak 30% kepada 3.5% sahaja kini. Sementara tekanan pemeruapan dikurangkan sebanyak 7% daripada kepada 65 kPa. Ertinya, bahan api RON 95 kini lebih bersih. RON Petrol 95 telah dipertingkatkan kepada piawaian Euro 4M di semua stesen terlibat sejak awal Disember lagi. Dengan peningkatan ini, pelanggan bukan sahaja akan menikmati pemanduan yang lebih lancar tetapi enjin turut mendapat menjadi lebih cekap dan responsif serta bersih, ujar pengarah dan CEO Petronas Dagangan Berhad, Datuk Seri Syed Zainal Abidin Syed Muhammad Tahir.